operator standing. Whoa! Down to 15 seconds. 10 seconds left. 5 seconds to go. Friendly is victorious. Hostiles eliminated. Bobby, cerramos, ya. Bobby, no mames, ya. Spider, tu as dit que. 20, 20. Printing. Op 4 has deployed a diffuser. Destroy it. Diffuser located. Dekat belakang ni. Dekat belakang white. One nice. Op 4 remaining. Dekat belakang white punya buat ni. Bom ya. Kali eh. Kali kat tangga yellow. Dua kali. Tension. Woo, mati. Ah, belakang, belakang. Hey, dia masuk, dia masuk. Eh, depan kau, depan kau. Budi, depan kau. Sorry. Located a bomb. Nampak. Ada. Kanan dia. Aku jaga belakang eh. Aku dulu ni. Ni ya. Oh, okey. Kelas jaga belakang. You located a bomb. Babi gelas tu ujung sekali. Kau tengok tu gelas kat mana. Tu ujung ya. Top 4 neutralized. Mission success. Keluar je kereta. Betul. Kau tengok gelas kat mana. Babi, wow. Babi ujung sial. Babi. Wow. Asad, dekat tempat Asad. Ha? Dekat tempat. Okay, dia orang push okay, piano eh. Ace dengan Dejah. Wait. Ada orang nak buka wide tau. Okay, dia masuk lah. Buka wide eh. Wide first floor eh. Dari kitchen lah. New hash. Finka, new hash. Finka. Ah! Fuck lah Finka. Finka half eh. Tiga orang. Zora nak push white, so apa Zofia? Zofia nak push white. Bawah. Ada timur bawah sekali. Di mana bos? Shit. Damn it. Kem tak ada. Tengah sini. White tadi kat wire. White di mana? Di mana? Dia try ke? Dekat dengan kau eh. Injek eh. Injek. Dia bagi position kau. Down to 15 seconds. Nice, Tom! Phew! Hey. It's my man! Saya nak terima kasih kepada Shopee. Tu try aku, boy! Dia menyala je kau punya skok. Ha? Oh, asal skok go. Menyala. Recover the diffuser. Down to one friend. We are ready to push Connie. What is it? Kanan. Bodoh, dia tak mati. Tak mati. Kiri kanan dia. Kiri. Kiri.
Chat, masuk chat. Boleh plan, boleh plan. Aku jaga. Takut dia run out chat, kanan. Dia run out kanan. Eh, pada mana ni? Ke kiri kau, kiri kau takut. Ya, aku nak planting eh. Okay. One more dekat situ aku dengar hallway kat hall. Oh, tak jalan mana ni? Dah ambil yang suruh gini. Baju singlet. Eh, aku terkeluar map. Aku terkeluar map. Kau kat bawah ke apa? Ya Allah, aku terkeluar map. Ya tu. Kau kat bawah. Kau kat bawah tu. Tengok. Kau dekat bawah tu. Kalizo. Kali in bathroom machine. Dia jangan tak. Saya tengok. Botolah ash. Replay. Ash planting, ash planting. Replay atas bawah, replay atas bawah, replay atas bawah. Aduh, replay atas bawah terus je, replay kat. Bagi aku drone ni atas lu. Nice. Siapa tu? Mati jakuan depan ni. Mission critical, bomb defuser activated. Diffuser located, disabled. The last one in base. You're about to get scanned. Starting the timer. Ali ya, Ali. Ali yang tak masuk. Kau dah masuk tak kau? Belum, atas. Pada pro trap satu cantik. Hallway sama pun. Dengan nomad. Nice. Oh, nice. Sangat hebat. Oh, kalau dapat aku punya. Oh, dapat. You must recover the defense. Op 4 eliminated. Diffuser kat sini. Ohagi.man. Door is secured. Op 4, last operator standing. Tingkat bandit. Dia kelihat. Ash babi macam mana dia tak mati sial. Ash low eh dekat toilet bawah. Low gila. Reloaded!
Ada Mendo ada for ni. Okey. Okey, kau boleh run out dekat depan service. Oh ya tu. Nice. Aku lah tak suka lah main babi tu. Badan ke kau. Oh, ah, harap toilet. Ah, dua situ, kanan kau satu. Tak boleh. Ada lagi tingkat. Oh dah pecah. Depan kau, reception. Dia baru ping, dia baru ping. Someone exposed you. Bodoh. Akuan. Tenang, bertenang akuan. Weh. Woah.